من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سابعا yang ketujuh, al-isti'arah min wujuhil balaghah fi hadhihi surah, daripada bentuk balaghah min wujuhil balaghiyah fi hadhihi surah, suratul mulk. Sabi'an al-isti'arah, isti'arah ماذا؟ isti'arah at-tamthiliyah, isti'arah tamthiliyah. Ini lagi. Kemarin kita sebut apa? Isti'arah tasrihiyah dengan makniyah. Itu dia lafaz mufrad. Isti'arah makniyah dengan tasrihiyah ni isti'arah mufrad. Mana mufrad ni? Dia bukan dalam ayat. Tamthiliyah ini isti'arah dia dalam bentuk ayat. Okey, contoh. Tamthiliyah makna isti'arah ni gambaran dia. Malam yadrus fasbiru sabran jamila. Siapa belum belajar, sabarlah. Kalau siapa rajin paksa madlan aja. Madlan fahim tajaidan? Madlan fahim tajaidan hadal mawdu' al-balaghah? Qul insyaallah. Ijbiru ala tadrisukum. Fahimtum? Ijbiruhum ala tadrisukum. Okey, idan nasmi hadha isti'arah tamthil, dia murakkab. Dia ada musyabbah, musyabbih. Kita sebut semalam apa? Bahasa Melayu dia panggil apa? Sastra Melayu metafora ke? Jadi okey. Dia ada isti'arah tasrihiyah. Okey, ini tamsilah. Tamsilah ini dia nak menggambarkan sesuatu. Bukan gambaran yang dimaksudkan itu. Contoh begini. Okey. Pepatah Arab. Wa man yahul yashulu alaihi al-hawanun fama lirjurhin limayyitin ilamun. Okey. Wa man yahun, apa kata penyair ni? Wa man yahun, kalau orang ni dia memang jiwa dia jiwa hina, yang tidak menjaga maruahnya, yang tidak ada perasaan malu. Sedangkan Rasulullah sebut apa? Rasulullah sebut, idza lam tastahyi fasna' ma syi'ta. Idza lam tastahyi lam tastahyi.
Apabila engkau tidak ada perasaan malu, kau tak ada perasaan malu, kau tu hina. Fasna' ma syi'ta, kau buatlah apa aku suka. Sebab kau tu memang hina sudah. Kau tak jaga lagi maruah kau, kau tak jaga nama baik kau, kau tak peduli. Okey. Murka Allah kau tak peduli. Dosa kepada Allah kau tak peduli. Apatah lagi kata-kata manusia pun lagi kau tak peduli. Sebab kau tu hina. Sebab Allah sebut, "Idza lam tastahyi", apabila engkau tak tahu malu, tak ada perasaan malu, fasna' ma syi'ta. Hadis apa dalam 40 tu? Inna mimma adrakan nas min kalamin nubuwatil ula, antara kata-kata hikmah para nabi yang terdahulu yang umat ini sempat dapat. Idza lam tastahyi, apabila engkau tidak ada perasaan malu, fasna' ma syi'ta, kau buatlah apa yang kau suka. Tak ada perasaan malu. Sebab tu dia kata apa? Makna malu ni adalah maruah. Menjaga kemuliaan diri kita, menjaga kemuliaan diri kita adalah satu tuntutan dalam agama. Sebab dia kata hifzul irdi. Menjaga maruah kita tuntutan agama. Faham tak? Sebab tu dalam kita belajar ilmu hadis, setengah perkara orang biasa boleh buat, tapi para ulama tak boleh buat. Faham tak? Sebab apa? Sebab dia boleh mencacatkan maruahnya. Boleh mencacatkan maruahnya. Contoh apa? Sebab tu ulama hadis syarat seorang tu siqah, dipercayai bah. Zaman dulu mesti dia pakai bah, tutup kepala, tak boleh terbuka. Sebab apa? Tutup kepala ini pakai kopiah, pakai serban, itu tanda apa? Dia jaga maruah dia. Dia jaga maruah. Biarpun tak wajib, tapi itu maruah. Biarpun benda tu tak wajib, tapi itu maruah. Sebab tu, okey, syair haram tak haram? Tak haram. Sebab Rasulullah sendiri, inna minal bayanu la sihrun, sesungguhnya perkataan yang indah itu, bayan itu, la sihrun, dia mampu sihir, dia mampu memukau orang mendengarnya. Hasan bin Sabit Rasulullah puji sebagai penyair Rasulullah. Kemudian apa? Tapi Rasulullah sendiri penyair kata tidak. Allah sebut, wa ma 'allamnahu asy-sya'ra wa ma yanbaghi lahu, wa ma 'allamnahu asy-sya'ra wa ma yanbaghi lahu, wa ma 'allamnahu asy-sya'ra, kami tidak ajar dia syair. Kami tidak ajar dia syair. Wa ma 'allamnahu asy-sya'ra wa ma yanbaghi lahu, dan tidak layak untuk dia bersyair. Sebab apa? Rasulullah maruah dia, dirinya tak sesuai dengan syair. Sebab apa? Dia bawa Quran. Jadi buka tomohan. Nah, dia penyair sebenarnya. Faham tak? Jadi tutup semua. Jadi tak layak. Wa ma 'allamnahu asy-sya'ra, kami tak ajar syair. Wa ma yanbaghi lahu, tak perlu untuknya. Sebab dia nabi, telah disediakan dengan wahyu. Sebab tu saya ingat dulu kan, arwah bapa ustaz dulu. Okey. Dia tidak makan di kedai, dia belajar pondok kan. Di pondok. Dia belajar pun pondok. Dari kecil memang dia besar di pondok. Okey. Bapa ustaz, si ingat ustaz, sepanjang mata di kampung, dia tak pernah masuk kedai makan. Kedai makan, dia tak masuk. Kedai makan, dia tak masuk. Arwah bapa ustaz, dia tak masuk kedai makan. Okey. Kalau berjalan, melainkan berjalan pergi KL kan, mana nak makan di mana. Tapi sepanjang Ustaz balangkan dia apa? Dengan dia, tak pernah dia singgah kedai makan. Tak pernah dia singgah kedai makan. Kalau nak beli pun, dia beli, dia bawa balik makan di rumah. Dia tak pernah masuk. Tak pernah langsung. Lepas tu, Ustaz tanya dia, mengapa dia tak makan di kedai makan? Mengapa dia tak makan di kedai makan? Dia kata, kita makan di kedai makan,
Tempat terbuka ke tempat tertutup? Tempat terbuka kan? Kita makan di kedai makan, orang nampak tak nampak kita makan? Orang nampak. Adakah kemungkinan orang teringin nampak kita makan? Kita makan nasi berani, orang limpas nampak jeling saja, kita makan nasi berani. Dia tanya, maruahkah kita orang apa? Belajar agama begitu? Dia kata, adakah maruah? Sebab tu, orang pondok dulu, hebat dia. Orang pondok, belajar pondok, benda begitu kita tak terlintas, dia orang jaga. Dia kata, kita makan di kedai makan, orang jeling nampak kita makan, mereka teringin. Kan kadang-kadang orang makan mau beli nasi berani sepinggan RM25. Kita makan sedap saja. Oh, nak sedap. Tapi orang limpas jeling tengok. Nah, macam mana tak ada duit? Faham tak? Dia kata, tidakkah itu mengguriskan perasaan orang lain? Kita bukan fikir benda tu. Faham tak? Tapi kewarakan yang ada pada mereka. Dia tak makan. Kewarakan mereka tak makan. Mana? Jangan kelang kabut dah. Pengusaha restoran dah. Ini sebut contoh ya. Nak makan-makanlah. Tapi dia kata, sampai peringkat itu mereka jaga maruah. Dia kata orang kadang-kadang, dia kata ustaz, dia kata orang miskin, orang yang tak ada duit, mereka apa? Balik rumah apa? Balik kerja, limpas tengok kita makan. Nasi biryani dengan apa? Kari kambing, kambing panggang, ikan kerapu masak 40 rasa. Ada semua. Pedas, masin, sedap, tak sedap, semua ada. Tapi dia balik rumah apa? Tuang kicap dengan telur. Itulah dia makan. Dia kata, tidakkah itu mengguris perasaan mereka? Itu bahasa ustaz lah, maka dia pandai cakapnya tu. Jadi, kalau mereka teringin, tengok kita, betulkah cara kita buat? Itu cara dia cakap. Kalau mereka limpah tengok kita makan, dia kata. Kalau mereka limpah, bukan limpah, mereka lintah. Kalau mereka lalu depan kita, tengok kita makan, gamokkah kita? Kalau dia minta, gamokkah kita? Gitu. Jadi bahasa makna apa? Makna jiwa yang ada tu. Mana iti perasaan malu. Idza lam tastahyi, fasna ma syi'ta. Hilang sudah sifat malu tu. Kalau nak jadi pelakon tu, kalau ulama jadi pelakon, hilang sudah sifat malu tu. Ila tam tastahyi, kalau ulama jadi pelakon, cikgu Ayub ni, cikgu Yusuf ya. Mengapa ulama jadi pelakon? Sudah hilang sifat malu. Sebab itu bukan tempat ulama. Buatlah. Kalau dia cakap mengapa jadi begini, kita idza lam tastahyi, kau hilang sifat malu, fasna ma syi'ta. Kau buatlah apa yang kau suka. Allah sebut. Sebab itu syarik sebut. Wa man yahun. Kalau memang dirinya telah ada sifat hina, memang dirinya hina, yashulu alaihil hawan. Mudah saja dia nak terima kata-kata hina orang lain. Kau cakaplah, tak malukah dia ni? Sudahlah rasuah. Kesenyum-senyum saya depan orang. Sudahlah terbukti rasuah. Sudah terbukti rogol. Relax je. Senyum lagi. Bangga lagi depan TV. Ambil gambar buat pitch lagi. Okey. Kesalahan dia perogol bersiri. Gari. Tapi apa? Sempat lagi buat pitch. Orang ambil gambar. Bangga lagi depan. Depan. Sifat malu ini marwah, harga diri. Sebab tu bahasa Arab. Wa man yahun, tengok ni. Wa man yahun yashulu alaihi alhawan. Siapa memang dirinya hina, tidak ada kemuliaan diri, dia tak jaga kemuliaan dirinya. Dia tak rasa apa? Dicabut perasaan malu. Dicabut. Ini kita minta berlindung dengan Allah. Minta berlindung. Yashulu alaihi alhawan. Mudahlah perasaan apa? Perasaan hina padanya. Dia mudah saja. Orang cakap apa cakap lah. Apa aku peduli? Aku dapat duit. Kau cakap aku jual agama. Kamu cakap lah. Kau cakap aku jaga pangkat. Kau cakap lah. Tiap-tiap bulan kau dapat duit. Apa aku peduli? Kamu boleh cakap saja alir. Tapi kuasa dengan aku. Hilang perasaan malu. Sebab tengok Abu Hanifah radhiyallahu anhu. Abu Hanifah rahimallahu anhu. Abu Hanifah. Sebab tu dalam perkataan dia kata apa? Faqahatni imra'atun. Wa khada'atni imra'atun wa zahhadatni imra'atun. Faqahatni imra'atun. Yang menjadi aku ahli fiqh ni seorang perempuan.
Sebab apa? Dia tanya aku masalah haid sebab Abu Hanifah dia apa? Dia anak orang kaya. Dia anak orang kaya. Dia peniaga. Keluarga dia keluarga peniaga. Faqahatni imra'atun. Okey. Seorang perempuan bagi aku jadi fiqh. Aku jadi fiqh ni sebab seorang perempuan. Dia peniaga. Tiba-tiba seorang perempuan tanya aku, dia pakai serban, nampak aku hebat, gaya aku hebat. Ingat dia orang yang aku lama. Jadi dia tanya aku masalah haid. Aku tak boleh jawab, malu aku dengan dia. Sebab aku pakai bukan main bergaya lagi, gaya ulama. Aku belajar fiqh. Khada'atni imra'atun. Seorang perempuan dia tipu aku. Dia kata satu hari aku berjalan di lorong, di darbu. Yang kita belajar bab suluh, disebut darbu kan? Darbu lorong. Tiba-tiba aku nampak satu kain terjatuh. Satu kertas ruq'ah. Macam kertas lah, macam bentuk kain itu. Kertas itu besar kan? Ruq'ah. Jadi perempuan dari atas tu, tolong ambil kertas tu. Tolong ambil. Aku pun kelang kabut nak ambil. Ingatkan kertas tu, kertas apa? Kertas apa? Ruq'ah tu dia, mana ruq'ah ni macam kain nipis gitu. Lepas aku ambil, kau tolong sampai kepada si fulan lah, tolong hantar. Ya Allah, satu kerja lagi aku. Aku ingat dia suruh ambil untuk dia. Dia kata itulah aku ditipu oleh perempuan. Dia kelang kabut, tolong ambil. Aku pun pergilah ambil, cepat-cepat aku ambil. Ingat aku milik dia, terjatuh beratas. Setelah aku ambil, kau tolong pergi hantar lah pada si fulan. Kena terima satu amanah lagi aku. Satu kerja pergi hantar barang orang. Dia kata, yang ketiga, zahadatni imra'atan. Menjadikan aku zuhud dengan dunia ini seorang perempuan juga. Dia kata satu hari, aku berjalan. Tiba-tiba aku dengar, waktu dia ahli fiqh sudah. Waktu dia terkenal sudah, masyhur dia. Masyhur sudah Imam Abu Hanifah. Dia kata waktu aku berjalan, tiba-tiba aku dengar di tepi jalan perempuan itu berkata, "Hadzal rajulu shalla subhi biwudu'il isya." Kamu tahukah siapa lelaki ini? Lelaki ini adalah orang yang solat subuh dengan wudu' isya. Faham tak? Hadzal rajulun shalla subhi biwudu'il isya. Orang ini dia solat subuh dengan wudu' isya. Berarti dia apa? Dia tak tidur malam, dia bertahajud. Dia kata aku malunya dengar perkataan itu. Rasa malunya, bukan aku begitu, tapi mengapalah Allah apa? Allah jadikan aku pada pandangan orang sampai aku begitu. Dia kata aku rasa malu. Tengok ini muru'ah. Dia rasa malu dengan diri sendiri, dia rasa malu dengan Allah. Jadi dia kata selepas itu dia cakap, aku tak tidur lepas Isya, aku terus tahajud sampai subuh. Harus tak harus? Dia kata harus. Sekiranya tak beri mudarat pada diri. Sebab tu di fiqh, makruh bangun sepanjang malam sekiranya mudaratkan diri. Tapi kalau tak mudarat diri, tak masalah. Tidak abaikan hak orang lain, tak apa. Wadah. Nanti kita masuk bab tu. Jadi kita sini bah, sebab ada sifat malu. Faham tak? Jadi nak gambarkan orang hilang sifat malu ini. Tengok. Ini kita panggil isti'arah tamsiliyah. Dia buang musyabbah, tinggalkan musyabbah bih. Tapi musyabbah bih dalam bentuk tamsil, dalam bentuk gambaran yang disamakan. Cuba tengok. Dia kata apa? Fama li jurhimin limayyiti ilamun. Luka untuk mayat dia tak lagi rasa sakit. Kambing setelah disembelih, kita lapah kulit dia sakit tak sakit? Cincang sakit tak sakit? Tak sakit, dia cakap. Nampak? Dia bagi gambaran. Di mana dia nak gambarkan orang yang hilang sifat malu, hilang sifat apa? Menjaga maruah diri, menjaga kehormatan diri. Faham tak? Dia jaga apa? Fama li jurhin lil mayyiti ilamun. Bangka apa? Mayat ataupun apa? Kambing yang telah sembelih, mati sudah kan? Kambing yang telah sembelih, kita pergi lapah kulit dia sakit ke tidak? Hilang sudah. Sebab sudah dicabut roh. Ilamun, rasa sakit. Kita cincang, kita masak, tak ada sakit sudah. Mana dia gambar apa? Makna dia nak gambarkan orang yang hilang sifat malu, dia tidak terkesan dengan apa-apa kata orang pada dia. Kau kata dia begini, kau katalah. Sebab apa? Telah dicabut sudah perasaan malu. Hilang sudah maruah dirinya. Mudah saja diterima kehinaan itu. Seperti mana kambing yang telah disembelih, dia tidak lagi merasa
sakit, apa dilapah-lapah, dicincang-cincang. Faham tu? Sebab tu ya, kita minta apa? Minta pada Allah jangan dicabut perasaan malu. Sebab tu al-haya'u minal iman. Sifat malu itu daripada iman. Boleh? Jaga sifat malu tu. Okey, di sini sebut. Okey, apa istilah tafsir sini mana? أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. Adakah sama adakah sama orang yang berjalan mukibban ala wajhi, dia tunduk setunduk-tunduknya, tak nampak kiri, tak nampak kanan, tak nampak depan, tak nampak belakang, dia berjalan buta tuli saja. Okey. Ahda lebih mendapat petunjuk amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Orang yang berjalan tegak, dia pandang, dia tahu apa di kirinya, apa di kanannya, apa di belakangnya, apa di depan, dia tahu semua sekelilingnya. Dia baca suasana dalam perjalanan dia. Faham tu? Okey, dia kata hadza bitad, okey, hadza ini bitariqit tamsil, dengan cara tamsil. Bagi perumpamaan ya, istilah tamsiliyah. Ada rujuk balik Ustaz sebutkan itu istilah tamsiliyah kan? Mana boleh tak ada? Ustaz bagi syair itu lagi. Wa man yasul alil hawal fama lil jurhi limaytil ilam. Hafiz مثلا أبيدي أخذتم هذا القصة التمثيلية؟ أين أنت حفيظ؟ أوكي. Hada bi tariqit tamthil lil mu'mini wal kafir, bagi orang beriman dan orang kafir. Sebab apa? Sebab dia kata apa? Fal mu'min, maka orang beriman, maka orang beriman yamshi sawiyan, dia berjalan di kehidupan ini sawiyan, lurus, ala siratin mustaqim, dia berjalan dengan tegak. Dia nampak depan, dia nampak belakang, nampak kiri, nampak kanannya. Ala siratin mustaqim, di atas jalan yang lurus. Sebab apa? Bersama dia petunjuk Al-Quran, bersamanya sunnah Rasulullah. Kalau jadi begini, okey, depan dia ada apa? Ada parit, lompat. Depan dia ada longkang, lompat. Bukan jalan buta tu, jatuh lah. Okey, kirinya ada duri, elak sikit jalan. Depannya ada ular, berhenti dulu, halau ular dulu baru jalan. Jadi orang beriman, apapun suasana, musibah, begini kami hadapi. Kesenangan, begini. Idza asabahu dharra sabar, wa idza asabahu sarra syakar. Ditimpa musibah, dia bersabar. Apa masalahnya? Wa idza asabahu sarra, diberi kesenangan, syakar, dia bersyukur. Tidak ada kegelisahan dalam hidup dia. Tidak ada kegelisahan dalam hidupnya, tak ada kegelisahan langsung. Sebab apa? Sebab dia hidup dengan cahaya terang benderang. Sebab dia hidup ini, sebab Allah menghidupkan di atas muka bumi ini. Dan Allah telah menjamin segala-galanya untuknya. Rezekinya, ajalnya, semua lengkap. Jadi untuk apa dia risaukan di kehidupan ini? Sebab Allah gambarkan bagaikan orang yang berjalan tegak dengan penuh keyakinan. Dia melangkah di hidup di dunia ini dengan penuh keyakinan. Tidak ada sesiapa pun boleh menakutkan dia. Faham tu? Dia berjalan di dunia ini dengan penuh keyakinan. Siratin, okey, tegak sehingga apa? Sehingga apa? Lan yashba' mu'min minal khair. Dia berjalan dalam merebut kebaikan. Lan yashba', tak pernah kenyang. Terus dia berjalan mencari redha Tuhannya. Sehingga apa? Rasul sebut, lan yashba' mu'min minal khair hatta yakuna muntahul jannah. Sehingga akhirnya dia akhiri perjalanannya apa? Untuk dia berehat di syurga. Akhirnya syurga. Itulah perjalanannya. Allahumma ja'al hadha tariquna, amin. اللهم اجعل هذا طريقنا يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل هذا طريقنا يا ارحم الراحمين. Okey. Wal kafiru, orang kafir, orang yang derhaka, ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala, yamshi mukibba. Yamshi, dia berjalan mukibban, dia tunduk serapat-rapatnya. Ala wajhihi, di atas mukanya, tunduk. Apa tak nampak? Terpijak ular, melompat dia, menggelepar situ. Longkang lah. Ini apa? Ila makat. Di dunia pun sempit hidupnya. Di dunia pun sempit hidup dia. Gelisah tak tahu hal.
Orang kafir ini di dunia pun hidup dengan kegelisahan, mengejar sesuatu yang tidak pasti. Dikejar terus, kejar terus. Gelisah. Ini sikit berlaku, gelisah. Ayah, itu macam kah? Habislah. Risau terus, terus. Okey. Ini banyak soalan malam ni, tak sempat ni. Okey, ana. Wal kafiru. Kita beza, kita kan. Kita ni kan, kita jadi beriman, kita bersyukur bah. Kita jadi apa? Ingat ya, jadi beriman kita syukur benarnya. Iman ya Allah. Sayanglah imannya. Sebab tu saya ingat waktu Ustaz dalam tahanan dulu kan. Sampai ada kan non muslim dalam tahanan ASC dengan Ustaz dulu. Sehingga dia pernah tanya kan. Dia kata, Ustaz Nazri, aku tanya kau kan, mengapa kan aku tengok kalau kau baca Quran tu macam kau tenang saja, macam tak ada apa-apa dengan kau, kau relax saja. Aku pun kau nak baca juga, aku cuba baca bilangnya Quran, tapi mengapa aku tak tenang pun. Okey, non muslim kan Ustaz, sebab banyak loh dulu yang non muslim ni apa, kes apa, kes duit palsu. Ingat tak dulu, kita duit apa, duit RM1 keris kan, sekarang ditarik oleh bank negara kan. Sebab apa? Sebab mereka buat duit sendiri. Jadi Ustaz cakap, uncle, itu macam uncle ni gubernur bank negara lah. Mana? Jangan itu macam cari makan Jadi uncle ni bank negara lah. Boleh cetak. Ingat dulu duit RM1 kita ada keris tu. Okey, ada juga Hindraf yang politik India tu kan, Hindraf. Itu dengar sering Ustaz. Jadi dia kata, mengapa kami tak tenang baca? Aku tak tenang pun. Kau baca tu terjemah. Ini Quran, itu bezanya. Jadi dia kata, kadang-kadang dia kata, macam kamu ni Ustaz Nazri, bagi aku lah dia cakap, bagi aku. Ada seorang lah. Sekarang terkenal tu. Kalau dia terkenal ni di Malaysia dia. Ahli politik terkenal tu. Dia pernah IC Ustaz tu. Dia kata, Ustaz Nazri, bagi aku cakap. Ustaz Nazri kan, kamu ni in special level. Kamu special level sebenarnya. Kamu memang kemanusiaan daripada kamu, tapi kemanusiaan kamu berada dalam special level. Boleh faham tak? Special level dia kata macam mana? Level kamu ni special. Level kamu ni special. Sebab aku tengok macam apa kami rasa benda tu berat. Relax saja kamu, boleh ketawa, boleh apa? Tenang saya nampak. Aku tengok kamu pun, aku berjaya senang hati. Tak ada muka apa. Nak marah orang senyum saja. Tapi yang aku heran, mengapa orang sebut kamu ni pengganas? Tapi dia cakap kan, dia cakap kan, dulu kata Ustaz Nazri, aku dulu orang pakai kopiah ni, aku fobia tu. Non muslim fobia cakap. Mereka ni keras, radikal, ekstrim. Apa tali kalau berjanggut? Kalau berjanggut lagi aku fobia. Tapi dia kata semenjak aku bergaul kamu ni dalam tahanan ni cakap, aku tahu sudah. Rupanya orang Islam yang lagi panjang janggut itu yang baik sebenarnya. Yang tak pandai menipu, tak pandai rasuah, dia orang tu. Yang nampak hebat, nampak kemas, itu penipu tu. Okey, apalah itu. Selingan kita, okey. Jadi dia kata apa? Okey, dia kata wajhi ila tariqil jahim wa ya laha. Dan wa ya laha, dan wahai laha baginya min isti'arah ra'iyah, isti'arah yang cukup indah. Wallahu ta'ala a'lam. Okey. Jadi semalam ya. Okey, kita ambil soalan semalam dulu tentang bang. Okey. Soalan semalam tak sempat saya jawab, ambil dulu ya. Ini yang soalan malam ni sabar ya. Ustaz tak sempat tadi. Malam esok insya-Allah. Insya-Allah kalau panjang umur ya. Soalan malam ni insya-Allah malam esok Ustaz jawab ya. Insya-Allah sebab tak sempat sudah. Okey, soalan malam semalam dia tanya, apakah hukum kita bertawasul dengan malaikat yang 10? Faham itu kan? Okey. Apakah hukum kita bertawasul dengan malaikat 10? Maksud apa? Jibril, Mikail, Israfil tu. Okey. Jadi yang soalan malam ni ya, insya-Allah bersabar dulu ya. Malam esok insya-Allah kalau panjang umur. Okey, ingat ya. Sekarang masalah tawasul ini kita kena faham. Macam tu sebut.
Sebab ini jadi apa? Banyak jadi perselisihan. Masalah tawassul ini, satu, al-hukmu ala syai'in far'un min tasawwurihi. Kita menghukum sesuatu itu merupakan cabang daripada gambaran kita kepada permasalahan tersebut. Satu soalan Ustaz. Tawassul ini masalah fiqh atau masalah akidah? Masalah usul atau masalah furu'? Masalah fiqh atau masalah akidah? Okey, tengok. Sebab tu, setengah orang nak bahas masalah tawassul. Ini masalah usuliyah atau masalah syar'iyah? Masalah akidah atau masalah fiqhiyah? Apa tu? Itu pun tak tahu nak bahas masalah ni. Adakah dia masalah fiqh atau masalah akidah? Sebelum kita kata dia masalah fiqh ataupun masalah akidah, kita tengok dulu. Di mana persepakatan seluruh umat Islam? Seluruh umat Islam. Hukum tawassul harus. Sebab Allah sebut, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah. Wahai orang beriman, takutlah Allah dan carilah untuk dekatkan diri Allah dengan wasilah. Jadi tawassul. Ijma' harus tawassul. Ijma' ummah. Faham satu? Ijma' ummah harus tawassul. Jadi sekarang masalah tawassul ini masalah akidah atau fiqh, kita tengok lagi. Kedua, seluruh umat Islam ini bersepakat bahawa harus bertawassul dengan 3 perkara. Okey. Pertama apa? Bertawassul dengan sifat Allah. Yang kedua apa? Bertawassul dengan nama-nama Allah. Yang ketiga bertawassul dengan apa? Amalan saleh. Ini ijma'. Semua umat Islam akui harus dengan nama Allah, dengan sifat Allah. Walillahil asmaul husna fad'u biha. Bagi Allah nama indah, berdoa dengan dia. Harus dengan nama Allah, dengan sifat Allah dan juga apa? Dengan amalan soleh. Jadi tawassul ni masalah fiqh ke akidah? Sini kita nampak asal. Apabila ijma' harus 3 benda. Sifat Allah, nama Allah dan amalan soleh. Jadi kita ini masalah dia adalah masalah fiqh. Sebab apa? Bukan masalah akidah. Sebab amalan soleh ini makhluk ke bukan makhluk? Makhluk. Solat kita makhluk tak makhluk? Makhluk. Puasa kita makhluk tak makhluk? Solat Isya kita makhluk. Sekarang tak solat, nanti solat. Makhluk dah tu. Ada permulaan, ada pengakhiran. Sifat makhluk, ada permulaan, ada pengakhiran. Makhluk. Solat kita makhluk, kita boleh bertawassul dengan amalan solat kita, puasa kita makhluk. Sebelum Ramadan kita tak puasa, mula Ramadan kita mula puasa, habis 30 Ramadan habis puasa. Ada permulaan, ada pengakhir, makhluk. Dan Allah sebut, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ciptakan kamu dan ciptakan apa kamu kerjakan. Jadi amalan soleh kita adalah makhluk. Jadi masalah ini bukan masalah akidah. Bukan masalah apa? Menjadikan perantara antara dia dengan Allah. Syirik. Sampai orang setengah kata apa? Ini syirik akbar, ini bid'ah, dalalah, macam-macam lah. Syirik akbar. Tak. Orang yang kata masalah akidah sehingga menghukum masalah tawassul ini sebagai syirik, jahil. Makna dia tak faham masalah itu sendiri tapi nak bagi hukum. Dia tak faham masalah tersebut tapi dia nak bagi hukum ke atas masalah dia tak fahami. Sebab tu kita. Jadi apabila amalan soleh boleh dijadikan tawassul, bererti kita boleh bertawassul kepada Allah dengan makhluk. Faham tak? Jelas itu. Jadi sinilah bertimbul persoalan. Apa hukum bertawassul dengan Nabi? Okey, sini dengan Rasulullah, jumhur hampir keseluruhan ulama kata hukum dia harus. Hampir keseluruhan kata harus. Dia kata sebab apa? Sebab pernah dilakukan oleh para sahabat. Okey? Pernah lakukan para sahabat. Hadisnya panjang kita nak bahas ni. Okey, harus. Kecuali apa? Ibnu Taimiyah dia kata harus waktu hidup, lepas wafat tak boleh. Kita kata pendapat ni mardud, tertolak. Sebab apa? Sebab kenabian Rasulullah tak pernah wafat. Rasulullah dia tetap nabi waktu dia hidup, dia tetap nabi waktu dia wafat. Kenabian yang tak pernah terputus. Sebab tu kita bertawassul dengan kenabian dia. Okey.
Okey, kemudian sekarang masalah apa? Jelas sudah? Ini masalah apa? Masalah fiqh. Jadi setelah situ kita sebut apa hukum bertawasul malaikat, seperti mana doa diamalkan. Allahumma inni as'aluka bihaqqi Jibril wa risalatihi wa bihaqqil Mikail wa amanatihi wa bihaqqil Israfil wa nafkhatihi. Ya Allah, aku memohon denganmu dengan hak Jibril dan utusannya, apa dia bawa wahyu kepada para nabi-nabi, dan Mikail dengan amanahnya dalam menjaga amanah yang Allah berikan kepadanya, wa Israfil dengan apa? Dengan tiupannya. Boleh tak boleh? Jumhur ulama kata seperti mana Jibril makhluk tak makhluk? Makhluk. Perbuatan makhluk tak makhluk? Dia kiaskan, dia kata harus, hukumnya harus bertawasul dengan Jibril, sebab Jibril juga makhluk. Sebab kita bertawasul makna rahmat Allah kepada Jibril kena pada kita. Kasih sayang Jibril itu kepada, kasih sayang Allah kepada Jibril melimpah pada kita. Kasih sayang Allah pada Mikail melimpah pada kita. Kasih sayang kepada apa? Kepada apa? Israfil melimpah pada kita. Sebab mereka ibadallah la ya'sunallaha ma amaruhum wa yaf'aluna ma yurun. Sebab tu jumhur ulama mengatakan harus, dan beberapa ulama antaranya mazhab Abu Hanifah mengatakan makruh. Sebab seolah apa kita nak paksa Allah pula dengan hak dia. Dia kata ada bentuk apa? Paksa. Dia kata yukrah. Bagi Abu Yusuf, Allah kalau ingat tak? Dia kata kita gunakan hak tu dia makruh. Tapi ingat ya. Jadi masalah khilaf fiqh. Hanya orang jahil kata mengatakan, tak, ini akidah tu, syirik tu, menjadikan Allah, menjadikan antara dia dengan Allah perantaraan, seperti orang musyrikin dulu, ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Ini jauhnya masalahnya. Faham tak? Orang dulu dia sembah itu, i'tiqad ada sifat rububiyah, ketuhanan pada berhala mereka sembah. Ini hanya apa? Ini kita minta rahmat Allah pada Jibril kena pada kita. Sebab dia kata hukum dia harus. Faham tak? Nak buat tak mau buat terpulanglah. Faham tak? Tapi hukum dia harus. Cuma setengah ulama kata makruh. Buat jelas. Sebab tu ingat ya. Ini kena faham masalah. Kita untuk hukum kena faham masalah. Masalah akidah atau masalah fiqh. Jadi kalau masalah fiqh, okey. La yunkaru fi makhtilafihi. Kita tak ingkar sesuatu menjadi perselisihan. Ini siapa nak? Nah, bid'ah ni. Kamu tahu tak? Sebab masalah tawasul ni lah. Wahabi diperangi umat Islam lagi. Dia halalkan darah. Sedang kita masalah fikih, bukan masalah akidah. Sampai kamu halalkan darah umat Islam yang lain. Ingat tu, faham tu? Sebab tu, nak hukum sesuatu, kena faham. Masalah tu, masalah fikih atau masalah akidah. Wallahu ta'ala a'lam. Ya Allah, Zubair. Ya Allah.